Ça me fait beau body. Boleh, boleh. Ça me fait beau pas? Go 10. Tuan-tuan boleh, tunggu. Saya nak balik, tuan-tuan. Saya ni tuan-tuan baru sampai di Pulau Pinang pukul 4 pagi. Lepas-lepas sembahyang subuh, saya terus berceramah di PPD Kelang. Sampai habis pukul 11, terus pergi ke sekolah. Kemudian ada program motivasi. Saya tak tidur walau sejenak lagi. Kalau tuan-tuan dengar ceramah saya, tuan-tuan tidur. Tuan-tuan kurang ajar betul lah. Saya tak tidur lagi tuan-tuan ni. Mengantuk tengok ni. Tapi oleh kerana Pak Said punya pasal, saya datang juga. Kalau orang lain tobat, aku tak mai dah Pak Said oi. Tapi oleh kerana geng sama, mamak juga. Okey. Isteri saya pun mamak tuan-tuan. Saya keturunan Siam campur lah. Isteri saya mamak, saya Siam. Siam campur mamak, jadi semak. Tuan-tuan, esok di akhirat ni tangan kita ni tuan-tuan, bila tak boleh mulut tangan kita. Saya contohkan kata-kata. Tangan kita ni, bila tangan benda yang baik dengan tangan ni tuan-tuan, kita memberi, Tuhan akan tanya tuan-tuan. Sebab tu pemimpin jaga. Beri ni Tuhan tanya. Dan apa yang kita ambil Tuhan tanya. Apa juga kita pangkah Tuhan tanya tuan-tuan. Tuan-tuan nak tak saya nak sebut dalam Quran? Allah sebut, saya baca dah, section 8. Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Surah Sabah 31, 32, 33. Tuan-tuan lawanlah dengan orang yang tak faham Islam. Apa dia? Bagi orang yang kufur kepada Allah, Allah sedia neraka jahannam. Kan? Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa qala alladzina kafaru lan nu'mina bihadzal Quran wala billadzi baina yaday. Dan kamu akan lihat orang yang ingkar kepada Allah, mereka selama sekali tidak akan beriman dengan Al-Quran dan apa yang datang sebelumnya. Ceritalah Quran macam mana pun tuan-tuan. Dia kata kita silap tafsir, macam-macam lah. Dan tidak yang datang sebelumnya. Ceritalah. Walau tara izil zalimun, kamu akan melihat orang zalim. Dalam tafsir kata orang zalim siapa? Pemimpin yang tak laksana hukum Allah, nama zalim. Pemimpin yang zalim ni mawkhufu na inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'dina qawla. Surah Sabah ayat 32. Dia kata apa? Mereka akan berdiri depan Allah, mereka tunduk kepala. Allah akan tanya, kenapa kamu wahai pemimpin, kamu hidup dunia buat zalim kepada rakyat? Qawla, pemimpin akan jawab, kami ni buat zalim kerana mereka sokong kami. Mereka pangkah kami, mereka angkat kami. Kami dah naik nak buat macam mana? Kan kami buat zalim lah. Mereka yang sokong. Kaulah dengan perkataan. Maka bila mereka menuduh rakyat, kata rakyat yang pangkah sokong kami, rakyat jawab, yaqulul ladzina istuz'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Maka berkatalah orang yang daif, dalam tafsir kata apa? Rakyat kepada orang takbur, siapa pemimpin? Jawab balik kepada pemimpin, laula antum lakunna mu'minin, kerana tak kerana kamu, kami ni orang beriman. Kamu yang suruh kami pangkah, bagi RM100 kami pangkah, bagi RM500 tuan-tuan, ni RM1,000 pula tuan-tuan. Bila kita nak bagi pendidikan percuma, dia kata bankrupt tuan-tuan. Argentina pendapatan per kapita negara, tuan-tuan, pendapatan negara belanjawan RM267 bilion. Tapi rakyat dia daripada pendidikan rendah sampai universiti cuma percuma. Itu di Argentina. Di Turki tuan-tuan, pendapatan negara tak banyak mana, bukan macam Malaysia, sumbul macam-macam. Rakyat mereka daripada sekolah rendah sampai universiti percuma. Kita tuan-tuan keluar universiti, aset negara keluar-keluar kena bayar hutang. Tak bodoh kan? Ada pemuda-pemuda datang jumpa saya, ustaz kenapa? Mana boleh ustaz, nanti bankrupt. Saya kata, tanya kat dia, kamu bodoh betul lah. Adakah balik-balik rumah, bapa, bapa dulu masuk universiti tu, bapa kena bayar tu. Saya masuk universiti tak kena bayar lah, tak seronok lah bapa, biar bayar. Lah bayar seronok lagi daripada tak bayar. Tuan-tuan, buka minda wahai anak muda. Ingat tak kita aset negara, sepatutnya free. Sedangkan orang duduk penjara tuan-tuan, bunuh orang. Tuan-tuan, saya pergi ceramah untuk di penjara, 1 jam 30 sen. Ni, bukan aset negara ni. Penjenayah besar, dengar ceramah agama, klaim 30 sen. Kalau 28 tahun, beribu dia simpan. Ni, penagih dadah, sedang bukan aset negara. Mereka free, tuan-tuan, duduk di pusat Serenti. Keluar-keluar saya tanya, pakcik, macam mana? Ustaz, keluar tak seronok, ustaz. Duduk dalam lagi seronok. Kenapa? Makan free, ustaz. Sedangkan yang ini ni, pengikut masyarakat. Kita ni aset negara. Keluar engineer, lawyer, menyumbang untuk negara. Tiba-tiba keluar kena bayar. Tak rugi kita tuan-tuan. Tuan-tuan, saya nak bagi tahu. Ni dia akan jawab, laula antum lakunna mu'minin. Kalau tak kerana kamu, aku orang beriman. Rakyat jawab dia tu, pemimpin jawab balik.
قال الذي نستكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. Maka berkatalah pemimpin kepada rakyat bila mereka kata, kalau tak kerana kamu kami beriman. Anahnu sadatnakum anil huda, tidakkah masa hidup dunia ini telah datang petunjuk? Tidak ada datang petunjuk. Adalah ni, ni saya duk cerita ni petunjuk tuan-tuan, hidayah milik Allah. Saya duk bagi tahu ni, bagi tahu ini petunjuk. Dia akan datang kepada kamu petunjuk. Ustaz bagi ceramah, ustaz bagi kuliah, ustaz naik pentas, ustaz kena tukar sampai Pulau Ketam. Itu semua kita bagi tahu ni, kita bagi. Tidakkah telah datang kepada kamu ba'da iz ja'akum, telah datang kepada kamu petunjuk. Bal kuntum mujrimin, sebenarnya kamu rakyat, kamulah orang berdosa. Dia pemimpin nak lepas tangan. Bila lepas tangan, rakyat jawab balik. Wa qala alladhina istuz'ifu lil ladhina istakbaru bal makru laili wan nahari. Maka jawab balik rakyat kepada pemimpin bila mereka kata, ada orang bagi tahu jangan sokong kami, kamu yang berdosa. Lepas tangan. Rakyat jawab balik, bal makru laili wan nahari. Macam mana kami tak sokong kamu? Bal makru laili wan nahari, kamu tipu kami siang malam. Dan ni makru laili wan nahari, tipu siang malam. Tak tipu kan tuan-tuan? Tiga-tiga. Di Selangor, semua penduduk Selangor tak ada air. Lah nak tipu. Saya duduk Selangor tuan-tuan bulan 7 sampai sekarang ni dah bulan 2, satu sen pun tak bayar lagi, free. Nak bayar macam mana? Duduk seorang tak cukup lagi 20 liter kan. Free tuan-tuan. Saya Pulau Pinang, dalam hati bersyukurnya duduk Selangor tak kena bayar air. Tuan-tuan, seronok kan kena bayar? Air tak ada, dia kata. Tak ada air apa, tiap-tiap hari saya mandi tuan-tuan. Hari ni ni mandi tuan-tuan. Tuan-tuan mandi tak? Tak mandi pun, bau semacam ni tuan-tuan. Mesti tak nak mandi. Tuan-tuan, kita mandi mana ada tipu makru laili wan nahari. Aset kadang Selangor ni tuan-tuan cukup hebat. Saya baru ceramah baru ni di Taman Rakyat tu bersama dengan Menteri Besar duduk sebelah saya. Dia cerita satu-satu bagaimana air ini. Dia nak ambil 900 ribu juta untuk beli Syabas. Tuan-tuan, kalaulah dibenarkan dia akan ambil, kita akan untung berjuta-juta dari melalui saham. Tapi kita tuan-tuan orang educated tak boleh buka minda kan tuan-tuan. Kita ditipu dengan siang malam dengan TV3, berita harian, utusan meloya semua ni. Tipu semua ya Allah. Sedangkan tuan-tuan, orang anak muda sekarang tak boleh ditipu. Saya balik daripada Melaka baru ni. Satu masjid namanya Batu Berendam. Mereka sekat Ustaz Azhar Idrus untuk ceramah. Lalu digantikan dengan saya dengan Ustaz Haslin Bahrin. Kami pergi tuan-tuan supaya program itu tak jadi. Alhamdulillah anak muda datang tuan-tuan. 3,000 orang penuh masjid ni. Yang duduk depan tu dia rambut tocang, I love Ustaz Azhar Idrus sebelah. Pakai seluar jin semua saya tengok. Loh hari tu dibantu berendam tuan-tuan, jin tak ada seluar. Dia orang kebas tuan-tuan. Semua anak muda. Saya kata, saya kata, Ustaz, hantam Ustaz, hantam. Saya kata, kalau kau hantam saya, sebelah tu ada datuk apa tau, kan, pengusi. Tak boleh, tak boleh. Ustaz, hantamlah Ustaz, takut apa. Saya kata, kalau hantam nanti tu datuk tu. Dia kata, hantam. Saya, dia kata, hantam. Saya hantam, tuan-tuan. Rupanya datuk tu orang kita, tuan-tuan. Allah, di Melaka, tuan-tuan, pembangunan tu hebat. Tengok di Selangor baru ni kan. Tengok di Pahang, ingat tak? Ustaz Haslin cerita, di Pahang, mereka sekat buat satu masjid. Alhamdulillah, dapat buat di stadium. Pergi-pergi, dia kata, aku terkejut. Tiba-tiba, 100,000 anak muda. Penuh dewan. Penuh bukan dewan, apa nama stadium tu. Dia kata, aku pegang-pegang ketar. Dia kata, Ustaz Haslin, aku bertarik. Rasulullah dalam mengenangmu. Menangis tuan-tuan, suara dia sedap. Tengok perkembangan terbaru tuan-tuan, anak muda tak boleh dibeli dengan utusan meloya dengan berita harian. Termasuk dengan aku, ustaz ni tak boleh beli juga tuan-tuan. Walaupun mereka tukar, itu kerja mereka, tapi kerja Allah lebih hebat. Mereka rancang tuan-tuan nak buat macam mana ni. Ni hantu banyak tuan-tuan. Sekarang Bangladesh semua pun dah datang. Ada Bangladesh ni tak? Penghuni hantu pak. Oh tuan-tuan, macam mana nak buat ni tuan-tuan? Kalau dia orang datang tuan-tuan nak baca surah Yasin enggak? Mana boleh lari tuan-tuan, nak buat macam mana? Sebab tu saya nak bagi tahu, bal makru laili wan nahari ifta'murunana an naqbura billah wa naj'alahu andada. Mereka buat penyelewengan untuk kita kufur kepada Allah, buat segala-galanya tuan-tuan. Bagi duit, kita meletakkan duit lebih penting daripada Allah. Tuan-tuan kata Yusuf Qardawi.
rakyat. Ambil tuan-tuan. Ambil tuan-tuan. Sebab duit itu bukan duit UMNO, itu duit rakyat tuan-tuan. Kerajaan tu duit kita. Tuan-tuan bayar cukai betul tak? Orang jumpa saya, ustaz, ustaz ni penjawat awam, ustaz lawan kerajaan kah? Saya mana lawan kerajaan tuan-tuan. Saya balik pada Kuala Terengganu pukul 3 pagi. Saya berhenti tuan-tuan lampu merah dekat Sungai Dua. Saya tak lawan kerajaan sebab kita patuh kerajaan. Sepatutnya pukul 3 tak ada orang tuan-tuan, belah lah kan. Tapi saya tunggu lampu, lampu hijau. Tiba-tiba datang kancil 660 berhenti belakang saya. Lampu merah, dia tekan horn. Pon pon, dia suruh saya jalan. Saya kata nak jalan apa, lampu merah lah wey. Aku tak lawan kerajaan. Kita tuan-tuan tak lawan. Road tax bayar, semua bayar. AES baru ni pun saya terbayar juga tuan-tuan. Takut tuan-tuan, takut road tax tak boleh hidup kan. Dia bunyi horn pon pon pon. Saya kata tak apa tak apa, lampu hijau nanti kamu je siap. Lampu hijau, saya pun naik Camry. Saya jalan sikit, dia potong 660 kancil. Dia potong, saya kejar dia. Dia lari 1-2, saya 1-4. Dia petut, saya petut. Dia kona, saya kona. Dia kona, saya kona lagi. Dia masuk masjid, saya masuk masjid. Dia berhenti, saya berhenti. Dia buka pintu, saya buka pintu. Dia lari, saya kejar. Dia masuk jamban. Rupanya kawan tu nak terberak tuan-tuan. Dia tak tahan dah, tak boleh kemut dah tuan-tuan. Tu yang dia bunyi horn tu. Saya nak beritahu makcik, saya tak lawan kerajaan. Nak beritahu tu lampu merah. Kenapa kata lawan? Ada orang kata ustaz jaga ustaz, ustaz penjawat awam, ustaz lawan kerajaan. Nanti kami tukar ustaz dalam laut. Dalam laut pun aku ceramah juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam laut aku ceramah juga tuan-tuan. Tuan-tuan, hidup kita mati sekali aja tuan-tuan. Sebab tu bal makru laili wan, mereka tipu kita tuan-tuan. Siang malam tuan-tuan, kalau ikut kan Korea. Sekarang ni Korea 36 negeri terhebat di dunia. Malaysia berapa? Jangan tanya. Pesta Bola Merdeka 85. Korea, Malaysia. Korea, Malaysia. Sekarang ni bola sepak Malaysia negara 16 terhebat dunia. Malaysia 157. Tuan-tuan tengok. Sebab apa? Rasuah kini pinggang. Bola rasuah, yang nu rasuah. Kalaulah tuan-tuan naik pemimpin yang adil ini, tak ada rasuah tuan-tuan, kita mungkin aset negara trilion. Trilion tuan-tuan. Boleh bagi pendidikan percuma, boleh bagi segala-galanya. Tapi kalau tuan-tuan tengok, ni adik ipar saya cerita tuan-tuan, dia dapat tender kontrak, tender ni, tender Dobi PLKN. Klaim satu baju RM80. Saya kata ni apa punya Dobi ni. Buat macam mana abang, ketua bahagian RM40. Allah, ni ketua cawangan pun sapu juga. Ni semua ni ambil ni. Saya kata ya Allah, baru ni saya bawa dia pergi Mekah, saya bagi tazkirah. Dia balik-balik, tuan-tuan, dia dapat klaim setiap minggu RM200,000. Bagi PLKN, komander kata, ni macam mana ni orang tak hantar Dobi. Alah klaim aja, jangan kira, bukan duit kita. Duit kita apa? Duit kita, duit rakyat. Saya kata duit kita, dia klaim satu minggu RM200,000. Cuci tak cuci RM200,000. Tuan-tuan bayang sebulan berapa? RM800,000. Pakai estima. Balik-balik saya kata adik, kalau kamu takut dengan Allah, rezeki Allah lebih hebat. Dia tak nak ambil semua teknik. Dia tolak balik. Dia tolak-tolak. Estima tolak. MyV tolak. Sekarang bankrupt. Dia datang rumah saya naik motosikal lah. Abang, saya tak mau terlibat dengan rasuah dah abang. Saya balik daripada umrah. Saya nak bertaubat. Abang, saya susah lah. Saya kata, biar kamu susah di hadapan manusia, tetapi kamu kaya di sisi Allah. Allah akan angkat kamu. Allah, sebulan dia susah, tiba-tiba Allah angkat dia. Sekarang dia hebat balik. Tuan-tuan, tengok. Kita ni rasuah keliling pinggang, tuan-tuan. Tapi kita tak nampak. Hampa nampak tak, weh? Tak nampak juga. Bengong dia, hampa ni geram dia. Cerita, sampai kering nak liuk ni. Tak tahu, tuan. Bal makru laili, tipu kita siang malam, tuan-tuan. Allah, kalaulah kita takkan ditipu lagi. Saya harap tuan-tuan, pihak raya ni masa dia untuk kita jatuhkan mereka. Kalaulah tuan-tuan tak jatuh lagi, saya nak tanya, tuan-tuan nak tak saya balik ke Pulau Pinang? Saya ada mak ayah, saya ada anak 6 orang tuan-tuan. Anak saya yang sulung 21, semua hafal Quran. Ni telefon dah ni. Ayah, sampai dah belum? Sampai dah. Bila ayah nak balik? Sampai belum lagi. Telefon dah. Bila nak balik? Tuan-tuan ada anak kan? Bila nak balik? Saya nak balik duduk Pulau Pinang, tuan-tuan. Tuan-tuan sayang tak saya untuk hantar balik ke Pulau Pinang? Sayang tak? Kalau sayang, kalahkan UMNO dan Barisan Nasional dalam pilihan raya yang ke-13 ni. Aku akan balik ke Pulau Pinang. Aku akan balik, tuan-tuan, dengan semangat untuk memajukan Islam ni, tuan-tuan.
Sebab itulah bal makru laili wa mereka tipu kita akhirnya wa asarun nada mata lamma ra'ul azab. Akhirnya dua-dua ini menundukkan kepala pemimpin dan rakyat, dua-dua diazab oleh Allah. Tuan-tuan baca dak surah Saba? Kalau baca balik tengok, kalau tuan-tuan kata ini ayat tak boleh terima, ini ayat politik, tuan-tuan tolak ayat ini, tuan-tuan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz tuan-tuan dia baca ayat ni dia faham. Sebab tu ustaz yang faham dia takkan pangkah UMNO. Dia akan tetap dengan perjuangan Islam, tukarlah ke mana pun. Tuan-tuan ingat ada seorang cikgu Latif tak silap. Sampai mati tuan-tuan pencen tak dapat, apa tak dapat. Pencen tak dapat, ditukar, diberhentikan, dipecat. Saya pun akan diambil tindakan untuk dipecat. Tak apa tuan-tuan, rezeki milik Allah, tuan-tuan, rezeki milik Allah. Saya tak takut kan, bukan rezeki UMNO punya. Allah akan bagi kepada siapa dikenaki, tuan-tuan. Saya ketika mana cerita sikitlah. Boleh tak tuan-tuan? Sampai pukul 9 boleh ya? Sebab saya pun tak larat dah. You know? Boleh lah? Tuan-tuan boleh lah. Sampai pukul 11 tuan-tuan ngangar ya? Saya nak ceramah tak larat tu lah. Dia kata sebelah. Saya tuan-tuan dapat surat. Saya ditukarkan. Bila dapat kena tukar tuan-tuan. Sebelum tu dipanggil oleh 5 orang. Pengarah, timbalan pengarah, ketua sektor. Saya pergi tuan-tuan. Mereka ingat kita takut tuan-tuan. Tapi bila hati kita dekat dengan Allah, kita tak takut tuan-tuan. Sekarang ni bila kena tukar tuan-tuan, duduk seorang-seorang, ambil wuduk semayang, Allahu Akbar, sedapnya bau rasa kemanisan iman. Allah sedapnya, ya Allah. Mana lama ni aku duduk mengajar, baru rasa sedapnya semayang. Tuan-tuan nak rasa sedap tak? Jom ikut saya ke Pulau Ketam. Sedapnya. Saya dipanggil. Dia orang ingat saya takut. Mereka pengarah kan. Dusa-dusa. Aku DG 44, tetapi aku takut dekat Allah. Mereka belum tentu jusa takut kepada Allah. Saya masuk-masuk, saya duduk. Ustaz, tahu tak kenapa kami panggil? Saya jawab dengan petah. Saya tak tahu kenapa panggil saya. Saya JU kebangsaan, saya pentadbir negeri, saya penggubal soalan. Kenapa panggil saya? Saya tak ada masalah di sekolah. Ustaz, ustaz telah mengajar di satu masjid. Ustaz kata Allah mempunyai kerajaan. Allah boleh bagi kerajaan kepada siapa dikenaki. Allah boleh tarik kerajaan kepada siapa. Ustaz menjawab awam, ustaz tak boleh baca ayat ni. Saya kata ini bukan ayat biasa, bukan saya baca, ini ayat Quran. Allahumma malikal mul, tu'til mul kami mantasha, wa tanzi'ul mul kami mantasha, wa tu'izzu mantasha, wa tuzillu mantasha, biadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir. Ini ayat Quran. Tuan-tuan nak tolak ayat ini? Kalau tolak, afatu'minu nabi ba'dil kitab, kamu ambil sebahagian, wa takfuru, kamu kufur, kamu kufur, kamu kufur kepada Allah. Alhamdulillah, Pulau Ketam 24 jam tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, mereka terasa hati. Mereka habis tu, mereka bersembang bersama mereka. Dalam tu, ketua sektor kawan kita, ustaz, ustaz jawab macam tu. Dalam hati mereka rupanya, mereka ada bisikan juga keimanan. Dia berkata, us, kalau kita panggil cikgu tu, tak lawan tu. Ustaz ni lawan tu. Ish, kita pun takut tu. Oh, dia pun takut. Kita takut kepada Allah, mereka akan takut kepada manusia. Tuan-tuan, wahai yang ada di sini, kamu takut dengan Allah ke manusia? Tuan-tuan, Allah tak apalah. Ni BRIM nak bagi 1000 pula. Tuan-tuan tak apa duduk sini, boleh tak boleh dibeli dengan BRIM. Tapi Alustar, tak apa lagi. Tuan-tuan Bali, bagi camp play card tuan-tuan. Gajah duduk aja. Gajah duduk, gajah duduk. Terduduk tuan-tuan. Nak pangkah pun bening dah. Ya Allah. Kita susah hati. Sebab itulah tuan-tuan, kita doa banyak-banyaklah. Kerja-kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, tukarkan saya balik dalam pihak raya akan datang. Saya nak balik ke Penang. Walaupun di offer saya untuk jadi ahli parlimen dan ahli dewan undangan. Saya tak nak tuan-tuan, biar saya jadi seorang pendakwah. Sebab apa? Kalau mereka menang pun, takkan mereka lupa kita kan. Tuan-tuan bagi kebebasan kepada saya untuk baca khutbah. Sebab saya boleh baca khutbah di Kelang ni, mana saja saya pergi. Alhamdulillah tuan-tuan, baru ni di Batu. Baru ni, bila baru dia lambat lagi lah. Batu 14.5. Kampung sebentar Rahman Palin dijemput oleh Nazir. Nazir orang kita tuan-tuan. Saya pun pergilah sampai-sampai. Nak sampai lagi 20 meter. Assalamualaikum, ni Ustaz Abdullah Khairi ke? Ya. Ustaz siap. Ustaz kutuk kami. Ustaz siap. Naik private number. Saya kata, kamu nak siap apa? Saya tak takut. Beritahu nama kalau kamu berani. Ustaz tak payah tahu nama, tapi Ustaz jaga. Ustaz siap, Ustaz hantam kami. Saya ingat, dia ingat saya takut. Saya pun prepare. Allah bersama dengan aku. Tuan-tuan, saya pernah baca khutbah. Mereka tikam tayar kereta saya. Tikam tayar kereta. Keluar-keluar, tayar kereta tembus. Bukan Dunlop tuan-tuan, Michelin tuan-tuan. 500 lebih. Tengok-tengok tepuk dari. Ya Allah, Michelin. Tapi ada seorang anak muda. Ustaz, jangan susah hati ustaz. Saya ingat dia nak ganti.
Ustaz, dia tikam kereta ustaz, tayar kereta. Dia tak tikam perut ustaz. Ustaz tak mati lagi. Orang ajar betul dia ni. Makan dalam betul lah. Betul lah kan? Kalau mati tak ada lah perjuangan kan? Tapi tuan-tuan, saya sampai-sampai. Saya duduk-duduk. Pengerusi. Persila, kemudian dia bisik. Ustaz, yang depan ustaz tu macam ni. Handphone dia. Dia ambil gambar, duduk depan. Ustaz yang depan tu lah yang selalu tutup masjid bila ustaz nak bagi tazkirah. Kunci. Yang depan. Dia ni ugut saya. Saya tak kenal. Saya pun. Tuan-tuan, 22 tahun dah saya ceramah tuan-tuan dalam gerakan Islam. Saya tengok orang, kita tahu macam mana nak tackle. Saya cerita satu-satu tentang kisah Nabi. Saya cerita bagaimana Abu Talib di saat nak mati tuan-tuan. Nabi datang, wahai bapak saudaraku, sebutlah ilallah. Aku jadi saksi. Abu Talib dengar Abu Lahab nak tinggalkan ajaran nenek moyang. Akhirnya dia sebut apa? Aku kekal dengan ajaran nenek moyang. Mati. Bila mati, Nabi angkat tangan. Saya kata, ya Allah ampunlah dosa Abu Talib. Dia sentiasa tolong aku susah senang. Turun Jibril, wahai Muhammad, Allah akan tolong Abu Talib. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kamu Muhammad tak boleh bagi hidayah pada siapa kamu suka, tapi Allah bagi hidayah. Oleh kerana Abu Talib selalu tolong kamu, dia akan bantu. Allah akan bantu dia. Macam mana? Diseksa dalam api neraka Jahannam, diambil sebesar bara api ini, akan ibu jari kamu sebesar ni bara api, diletak di bawah tapak kaki Abu Talib. Wahai Muhammad, neraka Jahannam ni yang atas, bawah Yuhawiyah paling mudah. Bila diletak sebesar ini kepada kaki Abu Talib, wahai Muhammad, nascaya menggelegaklah otaknya. Saya sebut macam tu. Dia ambil gambar ni. Tiba-tiba bubuh dalam kocek poket. Loh, menangis dah. 22 tahun dah ceramah tuan-tuan. Macam kita nak tackle manusia, kita tahu. Saya ni motivator tuan-tuan. Tuan-tuan panggil untuk ceramah motivasi. Tuan-tuan tengok dalam YouTube saya ceramah dengan budak. Saya tahu macam mana nak tackle. Dia menangis. Bila menangis, saya cerita satu persatu tentang Nabi. Menangis dia. Habis saya baca khutbah. Saya cerita tentang Nabi atas khutbah. Cerita Nabi nak mati tuan-tuan. Habis khutbah, dia datang jumpa saya. Ustaz, yang telefon tadi tu saya lah ustaz. Ustaz, maafkan saya ustaz. Menangis depan mihrab masjid. Hidayah bukan milik kita, milik Allah. Ustaz, minta maaf saya ustaz. Tak kisah, ustaz dendam, kita teramah aja. Habis tu saya pun naik van, naik kereta saya. Tiba-tiba ada seorang Indonesia meluru daripada masjid. Saya kata, kenapa ni? Nak tumbuk saya ke? Tiba-tiba dia pegang, ustaz, pak ustaz buka, bapak ustaz. Saya pun buka, kenapa? Ustaz, bapak ustaz saya banyak dosa lah bapak ustaz. Ampunkan dosa saya bapak ustaz. Dia minta saya ampun dosa. Saya kata, cik, masuk dalam masjid, kamu ada dosa, minta dengan Allah. Hidayah milik Allah tuan-tuan. Orang-orang yang tak dengar mengaji ni tuan-tuan, dia tak dapat hidayah. Dia duk rampak ni rentap, nak mentah, nak menang untuk apa? Untuk kroni dia tuan-tuan. Tapi kalau mereka kalah tuan-tuan, tuan-tuan akan tengoklah apa berlaku. Banyak yang bankrupt. Bukan kita nak mereka bankrupt, tapi duit rakyat hilang dengan mudahnya. Tuan-tuan, asarun ada mata lama ra'ul adab esok. Mereka tunduk kepala, dua-dua diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak ke tuan-tuan? Kalau tak nak tuan-tuan, jangan bersama mereka. Mari bersama dengan ustaz, dengan tok guru, dengan orang-orang alim tuan-tuan, supaya kita berada dalam satu hati untuk kita bangun di padang mahsyar bersama lindungan pemimpin ini. Tuan-tuan ingat tak? Ingat lagi ni. Tahun 2008. Nabi SAW ketika mana hijrah kan, awal lindung, ingat tak? Awal lindung Madinah, tengok-tengok puak-puak Madinah. Nabi dah sampai. Talal badru alaina min sani yatil wada'i. Nampak? Ingat tak 2008? Ada seorang hamba Allah meninggal, bawa balik daripada Subang sampai di Alostar. Bila sampai di Alostar, yang bawa pilot itu bawa Hercules. Dia tengok-tengok mayat yang ada dalam kapal terbang itu, awal lindung. Kemudian mayat itu diusung ke Pendang 20 km, diiring oleh sahabat-sahabatnya 20 km, dilindung oleh awan. Siapakah mayat yang dilindung oleh awan pada 2008? Ustaz Fadil Nur. Ingat tak? India ini dengan izin Allah, tengok awal lindung mayat Fadil Nur, dia masuk Islam tuan-tuan. Allah, tuan-tuan nak sama dengan siapa?
Tuan-tuan nak bersama dengan perempuan yang rambut tu, tuan-tuan lindunglah dengan dia. Tuan-tuan, setakat itulah saja ceramah saya. InsyaAllah yang baik daripada Allah, lemah kelemahan saya. Saya nak buat mahat tahfiz tuan-tuan. Dalam ni banyak ceritanya. Kalau bagi saya masa yang lain, boleh cerita ni. Apa yang saya nukilkan dalam ni. Yang ni untuk ru'yah pendinding, syifa penawan. Tuan-tuan bacalah. Saya dapat daripada seorang waliullah di Madinah tuan-tuan. Tuan-tuan kalau rasa nak derma, masuk dalam tu lah. Pusat kecemerlangan Asy-Syafi'i. Ataupun tuan-tuan malam ni nak derma, Pak Syahid boleh tu, letak dadah tu, masuklah seringgit dua pun. Saya nak bawa balik tuan-tuan. Satu Mac ni, hari Khamis ni, ialah hari yang terakhir saya di sinilah. Satu Mac, akan baliklah ke Pulau Pinang. Ambil cuti satu tahun setengah. Satu tahun lah, tanpa gaji. Jadi saya akan datang ke Selangor ini pada minggu kedua dan ketiga, penuh jadual. Kalau lah ada kosong, tuan-tuan nak bawa saya simpul, bolehlah. Dan insyaAllah minggu kedua, minggu ketiga, free. Sabtu Ahad, penuh bersama isteriku dan anak-anakku. Jangan telefon lah, Ustaz Ahad, free. Janganlah tuan-tuan, Pinang ni 3 minggu dah tak balik tuan-tuan ni. Baru balik ni 3 minggu tak balik tuan-tuan. Tengok kucing jalan seksi tuan-tuan. Kan catwalk, catwalk kan. Kita tengok, 3 minggu, wah, cik gelak tu. 3 minggu tak balik, tengok negro pun putih tuan-tuan. Ya Allah, negro ni aku geram. Makcik ke lah, tak kenal ke makcik? Ada kenal ke tuan-tuan tau. InsyaAllah ni. Jumpa lagi lah. Tuan ambil tu. Puan tu tak. Makcik bagi tu. Kalau tak cukup ada dalam kereta, ada lagi ambil satu-satu. Tuan-tuan masuk dalam tabung ni pun tak apa. Ataupun masuk dalam ada jadah tu. Saya terima sekian. Saya mohon maaf jika ada silap dan salah. Sebab apa kita dekat biar raya ada tuan-tuan. Mereka akan jatuh sampai saat dia lah. Kalau ustaz-ustaz tak berani, siapa lagi nak cakap tuan-tuan. Sekian. Yang baik daripada Allah, yang lemah kelemahan saya. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.